Jika saya niat mandi wajib dan terjun ke dalam sungai, sahkah mandi wajib saya? Sah lah kalau terjunlah sungai. Tapi masa kita jatuh dalam air baru kita berniat. Faham? Jangan niat masa atas tu. Nak? Ha. Dok terjun lagi niat dah. Tak usah kata dalam sungai kita naik motor laju, mau dadah hujan lebat, niat mandi junub. Sah juga. Nampak? Ha, oh, mandi. Oh, tu. Dok. Ada apa-apa eh? Tapi kena kata eh? Tidak syarat kita duduk lain, faham? Banyaknya soalan ni. Adakah niat, adakah Nabi mandi bersama isteri baginda? Bagaimana cara mengajak si saya mandi bersama-sama? Pulak dah. Bukan Nabi ni bila nak mandi ajak isteri, tapi pernah berlaku Nabi mandi dengan isteri. Nak menunjukkan boleh sahaja. Jangan salah faham. Nah, ha, bukan maknanya kena mandi, asal nak mandi cari bini. Nah, ha, bukan gitu, tapi pernah berlaku. Maka kalau kita nak buat gitu pun tak ada masalah. Yeah? Ha, orang kata awet muda kalau mandi dengan isteri ni. Lambat keduk kulit. Ia sungguh kedok, wallahu a'lam. Nah, tapi ia sungguh rasa pasal suka. Suka sama. Nak, ha, dah mandi dengan bini ni suka. Dah kita kat tak sapa dia gonyoh. Nak, kat ni kan ni yang, kat ni. Ha, ni gonyoh. Oh, dia dah dali suruh kita gonyoh dah. Tak. Ha. Suka. Nampak? Jadi nak mandi sama baru 15 minit lah. Yang, mandi pula. Okay. Ha. Bagi hati suka. Lambat kulit menjadi berkeduk. Ni kajian rawat, kajian pakar-pakar kulit. Nah, dia banyak happy, payah keduk. Nah, ha, jadi kalau susah duk mikir nak cari makan ke darah, menengung apa, keruk muka-muka. Nah, patut tengok orang susah hidrah apa. Nah, muka apa sama. Nah, tengok orang kaya-kaya dah hati senang ah. Nah, dah piti pertama-tambung, tambah tua muka dia. Nah, ha, dia gitu. Ha, jadi balik ni kena buat belaka selalu ni. Pasal seronok Andi. Eh? Kalau kita mandi seorang tak Andi lama bobo sudah. Kena belakang tak ada rata, daki tak ada sanggar. Kalau mandi dengan isteri lama. Nah, dah guna gonyoh gigi, kepala kita dia sepu, kepala dia kita sepu pula. Nah, patu main pelekor pula, dia pelekor sabung, kita pelekor cetong. Nah, ha. Dia pelekor sepu, kita pelekor nela, habis digung muka-muka. Nah, ha.